Halo Sobat Kuisnes. Pada kuis kali ini mari kita coba menebak asal bendera negara dari benuanya. Sebelum kita mulai jangan lupa untuk like, subscribe, serta menyalakan tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasi kuis terbaru dari kami. Dan mari kita mulai. Let's go! Negara manakah yang berasal dari benua Asia? Korea Selatan. Negara manakah yang berasal dari benua Afrika? Ethiopia. Negara manakah yang berasal dari benua Eropa? Albania. Negara manakah yang berasal dari benua Oseania? Fiji. Negara manakah yang berasal dari benua Amerika? Uruguay. Negara manakah yang berasal dari benua Asia? Maladewa. Negara manakah yang berasal dari benua Afrika? Gambia. Negara manakah yang berasal dari benua Eropa? Kosovo. Negara manakah yang berasal dari benua Oseania? Palau. Negara manakah yang berasal dari benua Amerika? Amerika Serikat. Negara manakah yang berasal dari benua Asia? Myanmar. Negara manakah yang berasal dari benua Afrika? Maroko. Negara manakah yang berasal dari benua Eropa? San Marino. Negara manakah yang berasal dari benua Oseania? Vanuatu. Negara manakah yang berasal dari benua Amerika? Suriname. Negara manakah yang berasal dari benua Asia? Kirgistan. Negara manakah yang berasal dari benua Afrika? Tunisia. Negara manakah yang berasal dari benua Eropa? Prancis. Negara manakah yang berasal dari benua Oseania?
Samoa. Negara manakah yang berasal dari benua Amerika? Costa Rica. Negara manakah yang berasal dari benua Asia? Tajikistan. Negara manakah yang berasal dari benua Afrika? Mauritius. Negara manakah yang berasal dari benua Eropa? Polandia. Negara manakah yang berasal dari benua Oseania? Kiribati. Negara manakah yang berasal dari benua Amerika? Bahama. Negara manakah yang berasal dari benua Asia? India. Negara manakah yang berasal dari benua Afrika? Botswana. Negara manakah yang berasal dari benua Eropa? Siprus. Negara manakah yang berasal dari benua Oseania? Papua Nugini. Negara manakah yang berasal dari benua Amerika? Guyana. Berapa sobat bisa menjawab pertanyaannya? Jangan lupa komentar di bawah. Sampai jumpa lagi di kuis kami selanjutnya. Terima kasih.